melentur bulu biarlah dali rebungnya. Itu yang cuba diterjemahkan Lembaga Perindustrian Nanas Malaysia LPNM untuk memupuk pelajar mencuburi bidang pertanian khususnya tanaman nanas. Bagi merealisasikannya, program kebitaran pertanian sekolah diperkenalkan di 4 buah sekolah di negeri Johor. Program yang bermula sejak September lalu turut dilaksanakan di Sekolah Kebangsaan Lembaga Kemajuan Tanah Persekutuan Bukit Permai Layang-Layang Johor. Inisiatif ini antara lain untuk mendidik pelajar sekolah mencuburi bidang keusahawanan pertanian. Bagi benih nanas dan baja dibekalkan oleh LPNM kepada pihak sekolah. Pemantauan dan penerangan mengenai projek itu turut dilakukan pegawai LPNM. Projek penanaman yang kita jalankan di sekolah ini memberikan banyak kesan yang positif lah. Ya. Pertamanya, dia memberikan pendedahan awal kepada anak-anak di sekolah berkaitan dengan sektor pertanian itu sendiri. Ya, maknanya kelestarian pertanian, bagaimana pertanian boleh menjana pendapatan ya dalam keadaan ekonomi yang sekarang kita hadapi umpamanya. Dan selain daripada itu, dia boleh menimbulkan, boleh mewujudkan minat keusahawanan itu sendiri. Ya. Kini terdapat lebih 1,000 pokok nanas yang ditanam di sekolah berkenaan. Guru besarnya Muhammad Ali Muhammad berkata, sesi pembelajaran dan amali mengenai tanaman nanas akan dilakukan 2 hari seminggu selama 1 jam. Ini ada program ini secara tak langsung, kita dapat membantu murid-murid kita mengenal jenis-jenis nanas dan kita juga boleh menerangkan apakah kegunaan nanas itu. Nanas itu bukan hanya untuk boleh dimakan segar saja, tapi dia boleh diproses untuk jadikan makanan. Dan boleh katakan hampir semua bahan daripada nanas ni boleh digunakan untuk industri-industri yang lain, bukan hanya untuk makan segar saja. Bagi ibu bapa dan masyarakat setempat, program ini dapat meningkatkan pengetahuan anak-anak, seterusnya memberikan penambatan ekonomi di kawasan tersebut. Tempatan baru untuk bagi kampung ni. Selama ni pun di kampung saya ni ada tanam projek ubi. Jadi dengan adanya projek nanas ni, insyaAllah kita akan cuba apa tu buat perubahan. Perubahan untuk jana pendapatan akan datang. Ini anak-anak ni orang kata bukan daripada segi pelajaran, pertanian dan yang kita terap dengan pendidik untuk contohnya pada nanas hari ini yang kita dapat dengar daripada pengarah dan sebagainya, memang satu perkara baru yang boleh mendatangkan satu maksudnya satu pendapatan untuk satu kerjaya anak-anak yang kurang orang kata daripada segi pelajarannya dah boleh berkecimpung dalam untuk projek pertanian. Program kebitaran pertanian sekolah turut diwujudkan di Sekolah Kebangsaan Kelapa Sawit, Sekolah Kebangsaan Tunku Abdul Rahman Kulai dan Sekolah Menengah Agama Bandar Tenggara. Muhammad Afiq Anwar melaporkan untuk Selamat Pagi Malaysia.